ada satu cerita yang saya rasa nak cerita kepada tuan Puan semua sebagai pengajaran seorang pak cik tapi pak cik ni dah meninggal dah meninggal dunia pak cik ni pendekkan cerita satu hari saya jumpa pak cik ni dekat sebuah bank dia datang seorang diri dalam keadaan kakinya cedera kecil manis katanya jalan terhincuk-hincuk dengan tongkat datang dekat bank tu nak ambil wang bantuan jabatan kebajikan masyarakat Pendekkan cerita, dia datang seorang diri, saya tanya dia dan saya offer untuk hantar dia pulang. Dalam perjalanan saya tanya pak cik duduk kat mana, tinggal dengan siapa, anak isteri kat mana. Dia kata, "Ustaz, saya ada anak ramai. Ada jadi cikgu, ada jadi ustaz, ada yang jadi uh, kita kata kerja kerajaan, ada yang kerja swasta." Lupa pak cik ni kata, "Anak-anak saya tak pernah bagi duit dekat saya. Mereka kahwin pun tak bagi tahu saya dan mereka jarang ziarah saya. Kadang-kadang setahun, dua, tiga kali saja dia ziarah saya. Padahal dia duduk dalam negeri sama dengan saya. Sebabkan saya terkejutlah. Anak-anak dia cerdik pandai. Orang kata bekerja kolar putih. Kenapa dia buat ayah dia begini? Saya pun tanyalah. Kenapa jadi macam tu pak cik? Dan pak cik ni sebut pada saya. Sebenarnya pada masa dia muda, dia dah ada kahwin dan dia dah ada anak. Dia merajuk dengan mak dia. Ada satu kes dia, dia, dia tak cerita kat saya. Dan dia merajuk dengan mak dia sehingga mak dia ni nak meninggal dunia dia tak datang ziarah mak dia sehingga mak dia mati. Dan saat-saat mak dia nak meninggal dunia, mak dia sebut nama dia. Bila mak dia sebut nama dia, tak datang juga jumpa mak dia sehingga mak dia menghembuskan nafas yang terakhir. Pakcik ni memang keras betul hati dia. Saya pun tak tahu apa peristiwa dia dengan mak dia. Pendekkan cerita dia kata ustaz, selepas kejadian itu, tak lama selepas itu, hidup saya mula berubah. Seolah-olah tercabut satu benda yang kita sebut sebagai keberkatan. Anak-anak mula menjauh. Dan hari ini mereka telah dewasa berkeluarga Saya pun tak jumpa dengan cucu-cucu saya Apa yang kita boleh belajar sahabat sekalian Yang masih ada mak, yang masih ada ayah Jangan kita derhaka pada mak ayah kita Jangan kita tarik muka, jangan kita merajuk Jangan kita merajuk menyebabkan kita Sebab antara tempoh kita merajuk tu kita tahu Allah nak ambil bila mak dan ayah kita Jangan kita tak layak pun nak buat kita kata nak tarik muka, nak protes, nak nak apa yang kita layak dengan mak ayah kita ni menasihati mak ayah kita kalau dia buat salah boleh nasihat mak ayah tapi nak akak suara nak sindir nak apa lagi benda-benda yang tak layak pada mak ayah memang kita tak boleh buat dan kesan dia sangat besar dan dosa kepada ibu ayah ni tak sempat kita meninggal dunia atas dunia Allah Taala dah balas pada kita cerita pak cik ni menyebabkan saya kalau teringat sebab teringat sebab nak menangis sebab apa kita bimbang dalam kita meniti, termasuk saya meniti, hari-hari yang kita masih ada mak ayah ni, takut bimbang. Kata-kata kita ni menyebabkan mak kita terasa hati, tergurih perasaan dia. Sebab itu ada rahmat Allah yang masih ada mak dan ayah Layanglah mak dan ayah seperti pemaisuri dan raja di istana ziarahi mereka, tanya khabar, cakap lemah lembut walaupun mak kita kata dua tambah dua lima kita angguk je lah, jangan nak berdebat, jangan nak berkasar suara sebab apa? kita tegur tak apa, jangan nak berdebat dengan mak je kita tegur mak salah, dua tambah dua empat mak kita kata dua tambah dua ah, lima cukup lah, undur dulu tak perlu kata mak ni bodoh lah, tu pun tak boleh fikir macam-macam ah, tak perlu, tu bukan game kita tak layak pun untuk kita sebagai anak yang kita layak, menasihati saja nak menghukum, jangan sekali-kali sebab tu panjang video ini saya harap tuan-puan boleh share kepada anak tuan-puan, keluarga tuan-puan supaya sekurang-kurangnya cerita pakcik ini memberi kesan kepada diri kita semua. Semoga bermanfaat.